case Abacus results. Start. 2. Add 5. 2 add 5. Add 9. 16. Okay. 5. 5. Add 2. Add 2, 7. Add 3. Add 3, 10. 4. 4. Minus, less 2. Less 2. Add 8. Add 10. Okay. 6. 6. Add 3. 6 add 3, 9. Add 9. Add 9, 18. Okay. 6. 6. Add 3. Add 3. Add 7. Add 7, 16. Okay. 4. 4. Add 5. 4 add 5, 9. Add 7. Add 7, 18, 16. Okay. 7. 7. Add 2. 7 add 2, 9. Add 6. Add 6, 15. Okay. 7. 7. Add 9. Add 9. Add 2. 18. Okay. 4. 4. Add 9. 4 add 9, 13. Less 2. Less 2, 11. 9. 9. Less 5. Less 5. Add 7. Add 7, 11. Okay. 4. 4. Add 9. 4 add 9, 13. Less 2. Less 2, 11. 9. 9. Less 1. Less 1. Add 2. Add 2, 10. Okay. 8. 8. Add 3. Add 8, add 3, 11. Add 5. Add 5, 16. Thank you.